kita dah failkan dua permohonan lah. Satu untuk rujuk bagi cerai yang telah berlaku pada 10 Ogos tahun lalu, dan dia orang dah rujuk sebulan selepas itulah pada 9 September dia dah rujuk. So pada hari ini kita failkan permohonan rujuk tu diikuti dengan permohonan untuk bercerai lah. Kenapa permohonan rujuk tu lama sangat? Itu mungkin anak guam saya tu mengambil masa sedikit lah untuk failkan. Jadi sekarang ni sebab mereka dah rujuk kan, jadi kena daftar dulu rujuk tu, dan selepas tu barulah buat permohonan baru. Jadi kita dah failkan dua-dua sekali tadi. Rujuk tu kalau lambat kita dulu? Rujuk tu saya rasa tak ada masalah lah kan, kan sebab benda tu kena dibuat secepat mungkin, sebab benda tu berlaku masa tempoh idah hari tu kan. Jadi sebulan selepas mereka bercerai di Talinjaya hari tu, dia orang dah rujuk pada 9 September, cerai pada 10 Ogos last year. So bila dah rujuk, permohonan tu, perbuatan tu perlulah didaftarkan dan mahkamah akan keluarkan sijil rujuk sebagai bukti bahawa mereka dah bersama semula lah, atau sebagai suami isteri kan. So yang tu dah file diikuti dengan permohonan di bawah Seksyen 47 untuk bercerai. Jadi dua-dua telah ditetapkan pada tarikh 20 November ni lah untuk sebutan. Next proceeding adalah pada 20 November. 20 November. Itu sebutan. So, dua-dua side ni datang. Yes, kita kena serahkan dua-dua permohonan ni kepada defendant, kepada Farid Kamel, dan dia kena hadirlah ke mahkamah. Selepas tu, mungkin boleh kongsikan kenapa dia nak alasan perceraian? Arahan dia kepada saya adalah tak boleh lagi hidup sama dengan dia, tak ada persefahaman kan. Jadi sebab ini permohonan di bawah Seksyen 47, keperluan untuk menyatakan secara detail tu tak perlulah. Cuma kita kena cakap bahawa tiada persefahaman dan syikah berpanjangan. Kita bergaduh lah, bergaduh yang tak boleh dibaiki. Jadi di atas alasan tu dia failkan permohonan untuk cerai lah. Seksyen 47 wilayah persekutuan ke tuan? Ya, wilayah persekutuan lah, sebab ini kita kat wilayah persekutuan ni kan. Jadi rujuk, lepas tu cerai. Kalau dia tidak bersetuju dengan Seksyen 47, perceraian bersama kan, muncul divorce, dan kita akan terus ke peringkat berikut lah, JKP, Hakam 1, 2 dan 3. Lepas tu mahkamah akan putuskan sama ada telah berlaku syikah berpanjangan dan sampai mereka tak boleh hidup. Then panel akan putuskan lah sama ada nak lafaz bagi pihak dia ataupun sebaliknya.